Raja Haji Fisabilillah lahir di Kota Lama, Hulu Sungai, Riau, pada tahun 1725, meninggal di Kampung Ketapang, Melaka, Malaysia, tanggal 18 Juni tahun 1784, adalah salah satu pahlawan nasional Indonesia. Ia dimakamkan di Pulau Penyengat Indra Sakti, Kota Tanjung Pinang, Provinsi Kepulauan Riau. Raja Haji Fisabilillah merupakan adik dari Sultan Selangor pertama, Sultan Salahuddin dan paman Sultan Selangor kedua, Sultan Ibrahim. Namanya diabadikan dalam nama Bandar Udara di Tanjung Pinang. Makam Raja Haji Fisabilillah yang berada di Pulau Penyengat, menjadi monumen perjuangan Raja Haji Fisabilillah yang berada di Kota Tanjung Pinang. Melalui keputusan Presiden Republik Indonesia, nomor 072-1997, tanggal 11 Agustus tahun 1997, Raja Haji Fisabilillah ditetapkan sebagai pahlawan nasional. Raja Haji Fisabilillah atau dikenal juga sebagai Raja Haji Marhum Teluk Ketapang adalah raja yang di Pertuan Muda Riau Lingga Johor Pahang IV. Ia terkenal dalam melawan pemerintahan Belanda dan berhasil membangun Pulau Biram Dewa di Sungai Riau Lama. Karena keberaniannya, Raja Haji Fisabilillah juga dijuluki sebagai Pangeran Sutawijaya di Jambi. Ia gugur pada saat melakukan penyerangan pangkalan maritim Belanda di Teluk Ketapang, Melaka, pada tahun 1784. Jenazahnya dipindahkan dari makam di Melaka, Malaysia, ke Pulau Penyengat oleh Raja Ja'far, putra mahkotanya, pada saat memerintah sebagai Yang di Pertuan Muda. Dan inilah sebuah wasiat perjuangan, doa dan harapan, untuk terus melawan para penjajah, serta melawan para pengkhianat dari sebagian para kaum Melayu. Yang diperuntukkan pada para bangsa Melayu, atau para kaum Melayu di generasi-generasi selanjutnya. Warkah wasiat Raja Haji Fisabilillah pada semua bangsa Melayu. Segala puji bagi Allah dan selawat salam ke atas Nabi serta keluarganya sekalian, ke hadrat umat Melayu di seluruh dunia wa ba'du. Maka inilah warkah daripada Raja Haji yang fakir lagi hina di hadapan Allah Ta'ala, demi malaikat yang menjadi saksi, demi pena yang melarikkan wacana, dan demi lembaran yang menjadi wahana. Ketahuilah olehmu, wahai umat Melayu, peperangan ini bukanlah peperangan orang-orang Bugis, tetapi ini adalah peperangan untuk mengembalikan marwah dan kehormatan sekalian diri orang-orang Melayu yang telah dipijak-pijak oleh penjajah Belanda, laknatullah. Akan tetapi Belanda itu telah mencanangkan bahwa aku dan sekalian orang Bugis tidak berpuas hati dengan pengagihan hasil rampasan tembakau dari kapal Betsy kepunyaan Perancis yang menceroboh solat Melaka itu. Adapun kita adalah orang-orang Melayu yang beriman pada Allah Ta'ala juga meyakini bahwa peristiwa itu hanyalah asbab yang telah menyatukan orang-orang Melayu dari Teluk Ketapang, Selangor, Rembau dan dari Batang Tiga untuk menghambat Belanda keluar dari Punggur, Duyung, Pernu, Semabuk, Ujung Pasir, Bunga Raya, Bandar Hilir, Bukit Cina, Tanjung Keling dan Tenggera sebelum kita berkubu di Teluk Ketapang. Orang Serani, Cina dan India turut bergabung dengan kita dalam peperangan ini. Kini Gubernur Belanda menjadi seperti tikus dikejar naga, berkubu di kota Melaka, ke hilir kena kutuk Sultan, kemudik kena kutuk Raja. Yakni dengan kata lain, peperangan ini adalah untuk mengembalikan tanah, udara, air dan laut yang telah dirampas oleh penjajah kepada orang-orang Melayu yang sudah beratus tahun membina kehidupan, membina kota dan pelabuhan di tanah air ini. Jikalau terdapat sejati, engkau kendonglah panji perjuanganmu, aku junjung panji perjuanganku. Nyawa kita di tangan Allah, matiku di medan perang ini tandanya sentiasalah aku hidup di sisi Allah Ta'ala. Matimu di medan perang ini tandanya celakalah engkau di akhirat kelak. Sayugia, ketahuilah saudaraku, walau apapun yang terjadi kepadaku, janganlah dimungkirkan kafiat jalanku ini, kerana ia akan hanya mengulangi kekhilafan malaikat. Apabila Allah menyatakan kehendaknya mahu menciptakan manusia untuk dijadikan khalifah di atas muka bumi yang akan ada di kalangan manusia saling menumpahkan darah.
Janganlah kita lupa pengakuan azali kita di hadapan Allah. Janganlah kita melupai ilmu yang Allah ajarkan secara langsung daripada sisinya kepada kita. Kerana dengan itulah kita, manusia ini, dibangga-banggakan Allah di hadapan para malaikatnya. Kata Allah, sudah kunyatakan bahawa aku lebih mengetahui daripada apa yang kamu tahu. Allahu Akbar. Andai aku mati di medan perang ini, akan berlanjutan fitnah demi fitnah yang tidak habis-habis menghujani orang-orang Melayu di sepanjang sejarah akan datang. Manusia Melayu, munafik, pengkhianat, pendengki dan petualang akan sentiasa muncul di kalangan kalian sebagai semut hitam yang melata di atas batu hitam pada waktu malam tanpa bulan dan bintang. Akan ada di kalangan kalian Melayulah juga ia yang akan menyambung lidah Belanda menuduh aku berjuang dan berperang kerana mabukkan harta dan kuasa. Sesungguhnya moyang-poyangku para Opu Daing 5 bersaudara bukanlah mahu disanjung-sanjung dan dimegah-megah. Memadailah ku katakan apa yang kami inginkan, ialah bangsa kita umat Melayu ini hidup bermaruah dan mempunyai kehormatan diri. Maka maha adillah Allah Ta'ala. Sebagaimana terdapat golongan yang munafik dan bertualang bangsa, akan ada golongan di kalangan umat Melayu sesudah kami ini yang akan menyambung perjuangan kami. Mereka menyambut panji perjuangan kami dengan penuh harga diri. Dalam hati merekalah aku hidup, dan menjadi cita-cita mereka pula mati kerana berjuang. Semangat mereka menyerupai kami, walaupun bilangan mereka tidaklah seramai golongan munafik dan petualang. Mereka berani mati sehinggalah si petualang bangkit daripada sujud tatkala imam dan jemaah masih bersujud, lalu ditancapkan pisau di belakang antara mereka. Maka sesekali tidak mengundang gundah, kerana apabila sudah datang janji Allah, maka syahidlah dia. Jika yang ditikam itu masih terus hidup, maka dia akan menjadi saksi kepetualangan si munafik tersebut, lalu mudahlah dicam dan diberkas seketika itu juga. Maha besar Allah yang awal dan yang akhir. Ketahuilah wahai saudaraku, bahwasanya umat Melayu tidak akan sesekali ghaib daripada muka bumi ini yang Allah telah takdirkan gunung, dataran, sungai, kuala, selat dan lautan untuknya. Semuanya akan diwariskan Allah kepada raja yang adil lagi saksama dan pembesar yang mukmin dan mukminat untuk memerintah. Maka Allah mengurniakan rahmat dan berkat daripada 7 petala langit dan 7 petala bumi, dan semua penduduk bumi dan langit mendoakan kesejahteraan bagi segenap isi negeri. Sesungguhnya akan tibalah pada hari dan zaman itu orang-orang Melayu semuanya akan bersatu dan sanggup mati di jalan Allah. Mereka bersedia berperang dengan musuh daripada belahan dunia mana sekalipun. Kota-kota mereka terbina daripada peradaban ilmu yang dihiasi dengan mutiara kebijaksanaan. Ulama dan cendekiawan diterima sebagai penasihat ulil amri. Para ahli sufi terbebas daripada fitnah ajaran sesat dan batil. Rakyatnya cukup makan dan untung berniaga tanpa ada penindasan dan perampasan. Kaum-kaum lain mendapat naungan dan jaminan keadilan, sehingga taat dan setia mereka tidak berbelah bahagi lagi. Zaman makmur itu akan tiba juga apabila hak-hak Allah dipenuhi, hak-hak rakyat dilaksanakan. Peraturan-peraturan mereka ditimbang dengan syariat dan disukat dengan adat. Syahdan, ketahuilah olehmu wahai saudaraku, ingatlah bahawa rantingnya akan melenting, dahan yang akan mencucut dan duri yang akan mengait. Justru tetapkanlah waspada sebagai pengawal di pintu gerbang zaman makmur. Bulan terang paksa baik, payang ke laut, baluk pun ke laut juga. Runtuhnya zaman makmur kerajaan Melayu sebelum ini adalah kerana raja dan pembesarnya sudah ada biduk, tapi serempu pula. Lalu timbullah perebutan, hasad, iri hati dan sengketa. Kalau rakyatnya pula suka menuntut piutang lapuk, ditelan kemewahan, di lambung mabuk. Ada juga yang menjadi seperti itik bertaji, tandanya keris tersisip di dinding, pedang tajam dalam sarungnya sahaja. Musuh yang nyata disetia kawankan, manakala sesama sendiri sanggup berjuang hingga memancung leher. Kesudahan mereka adalah dengan su'ul khatimah kerana lekat pada ingatan mereka akan harta dan kuasa yang terlepas daripada tangan. Dipamerkan pula tempatnya di neraka jahanam, wa na'udzubillah. Itulah jihad di jalan syaitan adanya. Benarlah, hujan-hujan daripada Allah turun bersama zaman-zaman makmur.
Maka jika kita alpa dan lalai diri dengan melakukan kegiatan dan perbuatan yang dilarang Allah, maka tunggulah bala bencana daripada 7 petala bumi dan 7 petala langit bertali arus menimpa umat Melayu itu. Ya Allah, menitis pula air mataku. Ketahuilah bahawa aku tidak pernah menitiskan air mata sebagai seorang lelaki Melayu berhati kecut. Tetapi air mataku ini mengalir apabila memikirkan anak cucu cicit yang terkemudian hari. Apalah pula ujian dan balanya, apalah pula sengketanya, apalah pula pengkhianatannya, apalah pula penyelewengannya, dan apalah pula kesudahannya. Segala ribut badai perasaanku menyatu bersama ingatan terhadap junjungan Nabi kita ketika saat-saat sakaratul maut menjelang. Telah terucap di mulutnya yang mulia, umatku, umatku, umatku. Aduhai Nabi kekasih Allah, ingatlah pada zaman manapun kalian berada, sentiasalah berselawat ke atas Nabi dan beramal dengan sunnah-sunnahnya. Kerana itulah penyelamat agung penyedar daripada alpa dan lalai, pengikis sifat munafik dan menghidupkan jiwa. Ya Allah, limpahkanlah selawat dan salam ke atas Muhammad pada awalnya. Ya Allah, limpahkan selawat dan salam ke atas Muhammad pada akhirnya. Ya Allah, limpahkan selawat dan salam ke atas Muhammad pada setiap ketika. Tatkala sampai di baris ini, aku sedang melihat berpuluh kapal perang armada Belanda pimpinan Peter van Bram dari Betawi itu sudah pun tiba di pantai. Demi Allah, yang hidup dan matiku hanyalah di tangannya. Sedikit pun aku tidak berasa gentar, apatah lagi untuk berundur walau seinci pun ke belakang, kerana aku yakini Allah sentiasalah ada bersamaku dengan panji janjinya dan panji kebenarannya. Biarlah luka di dada, jangan luka di belakang. Rencana si munafik itu sampailah ke kemuncaknya apabila mereka dapat masuk menyelinap ke dalam kubuku, merampas pamurasku yang disandarkan ke dinding. Maka ketika itu sampailah ilham daripada Allah kepadaku bahawa aku kini hanya ada sebilah badik tersisip di pinggang dan hijab yang terangkat antara aku dengan Tuhanku. Saya langsung aku memanjatkan doa. Ya Allah, sesungguhnya aku telah dizalimi dan dikhianati. Aku bentangkan ke hadratmu seluruh pengharapanmu dengan segala fakir dan hina diriku. Engkau jadikanlah warkahku ini terhijab daripada pandangan mata setiap munafik dan musuh-musuhku, serta engkau peliharakanlah warkahku ini hingga sampai ke hujung zaman agar dapat dibaca dan ditilik oleh anak cucu cicit kami pada kemudian hari. Ya Allah, tidak sampai hati mahu ku pinta celaka untuk segolongan Melayu yang bersubahat dengan penjajah itu. Ya Allah, jadikanlah anak cucu cicit kami di kemudian hari berjuang dan berperang dengan lebih berani dan gagah di jalan-Mu. Ya Allah, tempat aku juga di sisi kekasih-Mu, Rasulullah yang aku rindui dan cintai segenap hatiku sekiranya aku gugur di jalan-Mu, ya Allah. Sungguh Engkau Maha mengabulkan doa. Tatkala itu munafik-munafik itu mahu menangkap aku yang masih bertimpuh di atas sejadah. Namun demikian dengan kuasa Allah segala sendi pada tubuh mereka terkunci kaku seperti patung adanya. Maka bingkaslah aku daripada duduk, lalu aku pandang satu persatu wajah-wajah Melayu munafik itu. Benarlah, peluru perak pemecah kubu yang kuat, sungguh kawat yang dibentuk, ikan di tebat yang diadang. Tiada gunanya lagi kata-kata kerana perut tidak bertelinga. Sesudah itu berjalanlah aku menuju ke muka kubu dan tersergamlah kapal perang penjajah laknatullah itu pada pandanganku. Inilah Raja Haji yang kalian cari-cari. Syarak yang mengata, adat yang memaksa, dengan badik di tangan kanan dan dalilul khairat di tangan kiriku. Lidahku berwiridkan selawat. Bam! Bunyi berilan sebuah meriam daripada salah sebuah kapal Belanda yang muncungnya dihala ke batang tubuhku bergema ke udara. Sungguh beruntung pengkhianat itu kerana dapat menyaksikan lagi kuasa Allah apabila peluru lela rentaka meletup di dalam lubangnya sendiri. Lalu terpelantinglah askar Belanda berselerak di atas kapal dan sebagiannya pula jatuh ke dalam laut. Beranak pinaklah pula bunga-bunga api membakar kapal perang itu.
Panglima Perang Belanda Peter van Bram nyatalah amatlah terkejut adanya. Bertambah maraklah lagi semangat jihad yang menjulang-julang dalam dada pejuang-pejuang Melayu. Bertambah amuklah mereka hingga berkecamuk barisan penembak pasukan askar Belanda itu. Lantas bertafakurlah aku apabila melihat keadaan itu. Aku berserah sepenuhnya kepada Allah untuk menetapkan apa jua keputusannya. Beberapa ketika kemudian dapatlah aku ilham daripadanya. Seraya aku bermohon, Ya Allah, aku berserah kepadamu seluruh jiwa dan ragaku. Aku rela syahid, Ya Allah, di jalanmu. Daripada kehormatanku dan kehormatan umat Melayu ini dipijak-pijak oleh penjajah laknat ini setelah ditipu dayakan oleh petualang daripada bangsa kami sendiri. Arakian, Panglima Perang Belanda itu sendiri segera menyalakan sumbu ubat bedil meriam lela rentaka yang muncungnya di halakan tepat ke dadaku. Bam! Maka sampailah janji Allah, mencurahlah darah daripada dadaku. Jasadku terbah ke tanah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Maka terpinga-pingalah para munafik dan petualang apabila melihat askar penjajah memijak-mijak batang tubuhku, membakar Al-Quran dan Dalilul Khairat. Badikku pula dilemparkan ke dalam laut. Pecahlah kapi, putuslah suai, datanglah masyghulku. Tetapi seketika itu juga difahamkan Allah kepadaku bahawa itulah tanda-tanda doaku yang telah dimakbulkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah wasiat perjuangan untuk para kaum Melayu atau bangsa Melayu dari Raja Haji Fisabilillah, dan wasiat tersebut telah dituntaskan dengan atas nama bangsa Indonesia yang mampu mempersatukan seluruh suku bangsa terdahulu dengan satu nama bangsa, yaitu bangsa Indonesia. Dan ternyata sang pengkhianat itu adalah bangsa Melayu yang ada di tanah Semenanjung. Karena terbukti di saat tanah Melayu yang ada di Indonesia, serta wilayah Nusantara lainnya berperang melawan penjajah Belanda, bahkan penjajah Inggris, kaum Melayu Semenanjung malah bersorak gembira menyambut kedatangan para penjajah. Sebagian besar kaum Melayu Semenanjung tidak ikut turut serta memerangi para penjajah, untuk mendapatkan sebuah kemerdekaan yang benar-benar merdeka. Kaum Melayu atau bangsa Melayu tanah Semenanjung, yang kini menjadi negara Malaysia telah berkhianat. Mereka bersekutu dengan para penjajah. Bukan penjajah Belanda, melainkan penjajah Inggris. Bahkan saudara Melayunya sendiri yang berada di tanah Semenanjung, mereka tuduh sebagai seorang komunis. Lalu dipenjarakan, bahkan ada yang sampai dibunuh. Bahkan dengan bangganya, mereka mengabadikan dengan sebuah patung. Di patung tersebut terpahat mayat-mayat saudara Melayunya, yang diinjak oleh para tentara penjajah Inggris. Begitulah kaum Melayu Semenanjung, sang pengkhianat saudara Melayunya sendiri, yang telah diperkirakan dalam sebuah tulisan wasiat Raja Haji Fisabilillah.